Alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan taufik dan hidayahnya dapat sama-sama kita menunaikan salat Maghrib secara berjemaah. Dan insya-Allah pada malam ni kita akan sama-sama berkongsi satu isu yang dah lama tetapi nampak gaya dihidupkan kembali di negara kita, iaitulah isu Syiah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة. سبد رسول الله صلى الله عليه وسلم sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa taala itu ada 99 nama. Man ahsaha dakhala al-jannah, barang siapa yang membilangnya dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Amin. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi sebelum tu minta maaf banyak-banyak lah ya. Suara pun dah tak ada dah ni. Tuk Smackdown Syiah tuan-tuan. Hilang suara. Jadi insya-Allah pada malam ni kita akan berkongsi pengalaman, ilmu, maklumat tentang bahayanya fahaman Syiah. Sebenarnya saya dulu tak ambil berat sangat bab Syiah ni. Sebab saya pun anggap Syiah ni benda biasa, benda yang tidak menjejaskan akidah. Dan kita sedia maklum apabila berlaku revolusi Iran 1979, negara kita antara negara yang mendapat tempias semangat revolusi yang dibawa oleh Ayatullah Khomeini. Jadi benda-benda macam tu yang menyebabkan kita nampak luaran mereka seakan-akan berjuang dengan atas nama Islam. Tapi itu benda yang telah berlalu lebih kurang 30 tahun yang lampau. Kemudian apabila kita belajar, masih lagi tak nampak betapa bahayanya Syiah. Sehinggalah Allah Ta'ala mentakdirkan berlaku peristiwa di Syria. Bila berlakunya peperangan di Syria, di situlah terserlah topeng sebenar siapakah Syiah ini tuan-tuan ya. Itu ceritanya. Dan oleh kerana saya bimbang fahaman ini merebak dalam negara kita, dan sebenarnya telah merebak secara senyap-senyap pelan-pelan, maka saya terasa terpanggil untuk saya menjelaskan isu ini berdasarkan fatwa-fatwa, pengalaman-pengalaman para alim ulama, khususnya daripada Universiti Al-Azhar tentang bahaya Syiah. Asal usul sejarah Syiah ni ianya bermula di zaman pemerintahan Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Sebenarnya tuan-tuan, dia bukan berlaku di zaman Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Apabila para sahabat berkhilaf siapakah yang lebih layak menggantikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, golongan Al-Ansar mereka bersepakat untuk memberikan jawatan ini kepada Sayyiduna Sa'ad bin Ubadah, kalau tak silap ana, radhiyallahu taala anhu. Kemudian datang Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan Sayyidina Umar. Lalu berlakulah perbincangan di kalangan para sahabat. Diringkaskan cerita, datang Sayyiduna Zaid bin Thabit radhiyallahu taala anhu yang merupakan penulis wahyu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau orang Al-Ansar, dia bukan orang Mekah, maknanya dia bukan orang Muhajirin. Lalu apa kata dia? Cuba kamu lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapakah yang menemani Nabi ketika Nabi berhijrah? Izhuma fil ghar, ketika mana mereka berdua di dalam gua, siapakah mereka berdua? Nabi dan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Dan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke mana-mana, Nabi akan bawa Abu Bakar bersama dengannya. Dan apabila Nabi berhijrah ke Madinah,
Nabi minta supaya kita supportnya, support Nabi dan orang Al-Muhajirun. Dan ketika Nabi sakit lebih kurang 8 hari, Abu Bakar ni Siddiq yang jadi imam. Tak ada seorang sahabat yang boleh jadi imam. Ini fakta begitu. Tidak ada seorang sahabat yang jadi imam ketika Nabi wafat. Hatta Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu pernah satu ketika dah diiqamatkan. Tiba-tiba Abu Bakar tak sampai lagi. Lalu Umar cuba ke depan nak jadi imam. Tiba-tiba apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? La aballahu wal muslimuna illa Abu Bakrin. Jangan Allah dan orang Islam tak izinkan menjadi imam kecuali Abu Bakar. Tunggu Abu Bakar datang radhiyallahu taala anhum ajmain. Begitu juga Nabi pernah kata, sa'altullaha aliyan thalathan ayuqaddimahu fa'aballahu illa Aba Bakrin. Nabi pernah sebut, aku minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala supaya mengizinkan Sayyidina Ali menjadi imam. Tiga kali Nabi minta, fa'aballahu illa Aba Bakrin. Allah tak izinkan kecuali Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Menunjukkan bahawasanya betapa mulianya Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Seorang yang Nabi katakan, lawi takhastu khalilan latakhastu Aba Bakrin khalilan. Kalau Allah izinkan aku mengambil teman yang paling rapat, niscaya aku akan mengambil Abu Bakar ni Siddiq sebagai teman yang paling rapat. Okey, lalu Zaid bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu memegang tangan Sayyidina Abu Bakar lalu mengatakan, wahai Abu Bakar, aku bai'ah engkau sebagai khalifatul muslimin. Maka seluruh para sahabat berbai'ah dengan Abu Bakar bin Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Memang benar Sayyidina Ali tak ada ketika itu. Sayyidina Zubair bin Awam radhiyallahu ta'ala anhum tidak ada di situ. Lalu Abu Bakar ni atas mimbar panggil, minta datang Ali, minta Zubair bin Awam datang. Lalu mereka berdua datang dan berbai'ah di hadapan Abu Bakar bin Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Tapi masalah Syiah, mereka mendakwa Sayyidina Abu Bakar merampas jawatan khilafah yang konon-kononnya diberikan kepada Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Tuan-tuan, mustahil syar'an wa aqlan, mustahil pada segi syarak dan pada segi akal. Punya ramai para sahabat yang ada pada hari itu, takkan tak ada seorang, dua orang, tiga orang, empat orang yang bantah Abu Bakar. Takkan tak ada seorang sahabat yang kata, ya wahai Abu Bakar, wahai ya Abu Bakrin, kau tak sepatut jadi khalifah, sepatut Ali yang jadi khalifah. Mustahil tak ada orang bangkit pada hari itu. Nak kabarnya memang tak ada. Mereka bersepakat, bersetuju dengan perbai'ah ataupun jawatan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala an. Lalu Abu Bakar memerintah 2 tahun setengah, diganti oleh Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Umar memerintah lebih kurang 8 tahun. Kemudian dia meninggal dunia. Kemudian diganti oleh Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Di situlah bermulanya fitnah. Fitnah bermula di zaman Sayyidina Uthman. Kalau saya nak cerita tentang fitnah yang berlaku di zaman Sayyidina Uthman, panjang tuan-tuan. Tapi fokus saya pada malam ni lebih kepada Syiah. Saya cerita sedikit latar belakang sejarah. Timbul di zaman tersebut seorang yang bernama Abdullah bin Sabah. Seorang Yahudi yang masuk Islam dan cuba masuk di dalam kerajaan Uthman bin Affan dengan harapan untuk mendapat jawatan di dalam pemerintahan Uthman bin Affan. Abdullah bin Sabah ni tuan-tuan, dia bukan orang sahabat bernam, dia orang Yaman. Dia datang. Lalu bila Uthman tak layan, dia mula buat cerita. Dia kata apa, sepatutnya khilafah ini diberikan kepada Sayyidina Ali. Ali pun langsung tak kena mengena dengan dia radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Lalu tuan-tuan, biasalah benda tak betul, benda ajaran sesat ni mesti ada pengikut dia, mesti ada. Macam kat negara kita lah kan, pantang je ada ajaran sesat, mesti ada orang ikut. Standard lah tu, nak kata macam mana.
Okey. Lalu dialah orang yang mula-mula mengempen perkara macam ni, sehinggalah fitnah semakin hari semakin besar sehingga membawa kepada pembunuhan Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, dan direngkaskan cerita dilantiklah Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kemudian panjanglah ceritanya tuan-tuan, ya, berlakulah peperangan, pertembungan antara Sayyidina Ali dengan Sayyidina Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhum. Ini disebabkan oleh Sayyidina Muawiyah kata, selagi mana Sayyidina Ali tidak mencari siapa pembunuh Sayyidina Uthman, kami tidak akan bai'ah Sayyidina Ali. Tidak dinafikan, ulama fiqah menyebutkan Sayyidina Muawiyah dikategorikan sebagai bughat. Di dalam fiqah dipanggil bughat. Tetapi dia tetap sahabat Nabi. Macam mana mereka silap? Mereka tetap sahabat Nabi. Sebab tu kita kena ingat, bila kita baca sejarah, kita wajib berakhlak dengan Rasulullah. Kita wajib berakhlak dengan ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi malangnya, akhlak ini tidak ada di dalam golongan Syiah. Sehingga Syiah mengatakan, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, seluruh sahabat Nabi murtad belaka kecuali 4 orang. Tuan-tuan bayang, gila tak gila? Semua murtad belaka kecuali 4 orang. Siapa dia 4 orang? Al-Miqdad bin Al-Aswad, Ammar bin Yasir, Salman Al-Farisi dan Zubair bin Al-Awwam, kalau tak salah pandang, radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Dah Abu Bakar bagaimana? Umar mana? Hatta Ali pun tak ada dalam tu, tuan-tuan. Tak pening kepala otak aku. Aku baca bab Syiah 3-4 hari sakit kepala aku, ngotor tak? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi tuan-tuan, saya teringat bila ditimbulkan persoalan ini, nanti kita akan jumpa mereka mengatakan bahawasanya, bila ditanya kepada ketua Syiah Malaysia, ketua Syiah Malaysia pula dah, ketua Syiah Kedah kan, apa nama, Abdullah Hassan, dia kata maksud irtidat murtad itu bukan makna keluar pada Islam, hanya berpaling daripada ajaran Nabi. Sempat lagi putar, kau tahu. Inilah Syiah ni. Susah tuan-tuan eh. Okeylah, itu sedikit sebanyak latar belakang tentang bagaimana timbulnya Syiah. Senang cerita, dia ditimbulkan oleh yang bernama Abdullah bin Sabak. Dialah yang mengapi-apikan masyarakat ketika itu supaya menyokong Sayyidina Ali, sedangkan Sayyidina Ali tidak ada kena-mengena dengan mereka. Okey tuan-tuan, saya akan baca apa yang saya ambil daripada fatwa Al-Azhar yang dinyatakan oleh Al-Allamah Al-Syeikh Atiyatul Saqar rahmatullahi alaihi. Syiah ni tuan-tuan, ada ulama kata pecahannya sampai 300. Pening kepala 300. Ada Syiah Imamiyah, Ja'fariyah, Sabaiyah, ya, Zaidiyah, Ismailiyah. Kalau tuan-tuan baca buku Tuan Guru Haji Abdul Hadi, ada Syiah Syaitaniyah. Allahu Akbar. Syiah setan pun ada. Setan pun pening kepala tuan-tuan. Macam mana aku pula aku jadi Syiah, dia kata. Cuma pada malam ni kita tumpu kepada Syiah Imamiyah, sebab mereka merupakan majoriti pada hari ini. Manakala Zaidiyah, para alim ulama kata fiqah mereka seperti fiqah mazhab Abu Hanifah atau mazhab Hanafi, manakala akidah mereka lebih cenderung kepada akidah Mu'tazilah, dan kebanyakan mereka tinggal di Yaman. Yang pertama berkenaan dengan Syiah Imamiyah, dia kata apa kat sini? Syiah Imamiyah yazumuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad nassa nassan jaliyan ala imamatin ala Ali min ba'di wa annahu huwa wasi. Syiah Imamiyah berpendapat bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah meletakkan nama pengganti siapa yang bakal menggantikan Nabi selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yat'anuna fi sa'iri sahabati, dan mereka menuduh sahabat-sahabat yang lain
wa khasatan asy-syaikhaini, lebih-lebih lagi dua orang sahabat Nabi yang veteran, Abu Bakrin wa Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Bal minhum man yukaffiruhum, bahkan ada di kalangan Syiah Imamiyah yang mengkufurkan mereka. Wasaqa 'amatuhum al-imamata 'ala 'aliyyin fi banihi, dan mereka berpendapat bahawasanya imam-imam 12 ini daripada Sayyidina Ali dan anak-anak keturunannya. Okey, itu sedikit mukadimah daripada Syekh Atiyah Saqar. Su'ila, ditanya kepada Asy-Syeikh, sami'na anna min al-kutub al-muqaddasah inda Syiah ma yusamma bil-Jufri wal-Mushaf Fatimah, fahal yumkin an na'rifa shay'an anhuma? Orang bertanya, kami mendengar di kalangan Syiah ada kitab suci. Untuk makluman kita, mereka tidak beriman dengan Al-Quran yang ada pada hari ini. Maka mereka ada dua kitab suci, iaitu Mushaf Fatimah dan juga Al-Jufr. Apa jawapan Syekh Atiyah Saqar? Qal inna min hadhihi al-fatawa an ta'aradana li mawqifi syi'ati min al-Quran wa di'a annahu naqisun. Antara pegangan Syiah mengatakan bahawasanya Al-Quran pada hari ini Al-Quran yang telah kurang, ya, daripada asalnya. Wa in kana ba'dhu min bab at-taqiyyati yaqsim annahu la ya'rifuna illa al-Quran alladhi bayna duffatay al-mushaf al-mutadawal bayna al-muslimin. Walaupun ada segelintir di kalangan Syiah yang mengakui bahawasanya mereka beriman dengan Quran yang ada pada hari ini, tetapi apa yang mereka katakan itu hanyalah sekadar taqiyyah untuk mereka boleh hidup di kalangan orang yang beriman. Lalu ada orang timbulkan persoalan, kalau betul Syiah kata dia ada Quran sendiri, cuba kau pergi Iran, kau tengok Quran dia lain ke tidak? Sama je dengan Quran Ahlu Sunnah, tak ada beza. Macam mana kamu tuduh Quran mereka lain? Masalahnya bukan kita tuduh. Memang terbukti di dalam kitab rujukan mereka bahawasanya Al-Quran pada hari ini dipanggil Muharrafun, telah ditokok tambah oleh para sahabat Ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Dan mereka masih menunggu-nunggu mushaf mereka yang sebenar, yang konon-kononnya telah hilang bersama-sama dengan imam yang ke-12. Ya, imam yang ke-12 ni hilang dan dia menyorok di dalam terowong, sama ada di Iran ataupun di Iraq. Dan setiap petang mereka akan memanggil supaya imam tu keluar. Sampai hari ini tuan-tuan tak keluar-keluar lagi. Lakinna indal kathirin anna hunaka mushaf Fatimah. Kebanyakan di kalangan golongan Syiah mengatakan ada mushaf Fatimah. Kama nassat alaiha atau kama nassat alaihi kutubuhum mithlu kitab Al-Kafi, sebagaimana yang dinaskan dalam kitab mereka Al-Kafi, karangan Al-Kulaini Ar-Razi, merupakan rujukan utama dalam mazhab Syiah Imamiyah. Apa kata dia? Ceritanya begini. Apa cerita mushaf Fatimah ni? Anna Fatimata alaiha salatu wassalam hazinat ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 75 aman. Dia kata Sayyidatina Fatimah, anak Nabi, sedih setelah Nabi meninggal dunia selama 75 hari. Lepas Nabi wafat, Fatimah ni menangis sedih 75 hari. Wa kana al-maliku ya'tiyaha wa yusalliha wa yukhbiraha bihalin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan malaikat Jibril turun memberi khabar gembira kepada Fatimah radhiyallahu ta'ala anha. Jadi Jibril turun lagi tuan-tuan, padahal Jibril dah habis dah, kan? Last kali Jibril turun ketika bulan Ramadan sebelum kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk Jibril mengajarkan kepada Nabi bagaimana nak susun-susun tertib as-surah wa tertibul ayah,
Itu yang last kali Jibril turun sebelum wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam bulan Ramadan. Wa kana al-malik ya'tiha wa akhbaraha bima sayakun li dhurriyyatiha. Jibril turun, Jibril kata, wahai Fatimah, dia cerita benda-benda yang akan berlaku kepada zuriat keturunan Fatimah. Wa lamma arafa Ali dhalika qala laha. Dan bila Sayyidina Ali tahu benda itu, dia pun kata dekat Fatimah, idza hadara fa'alimini. Wahai Fatimah, kalau lain kali kalau Jibril turun, kabur dekat aku ya, untuk aku dengar sekali apa ceritanya. Fakana idza hadara kataba Ali anhu Ali kullama qala. Lalu bila Jibril datang, Ali pun ada sekali dan Ali tulis segala perkataan Jibril. Wa tilka hiya mushaf Fatimah. Dan itulah mushaf Fatimah. Walaysa fihi min al-halali wal harami syai'un. Dalam kandungan ayat-ayat tersebut tidak ada halal haram berkenaan dengan hukum hakam. Walakin fihi ilmun ma sayakun. Tetapi hanya menceritakan perkara-perkara yang akan datang, apa yang akan datang. Ini tuan-tuan akidah Syiah Imamiyah. Sedangkan Al-Quran dah cukup sempurna, tiba-tiba mereka mengatakan sebenarnya tidak sempurna lagi, disempurnakan dengan penurunan Jibril alaihi salatu wassalam. Bila kita mengesyaki tentang ittifaq ulama, maklish, tentang Al-Quran yang telah betul ni, maka itu pun dah boleh menjejaskan akidah sebenarnya. Wa inna indana la mushaf Fatimah alaihi salatu wassalam. Dan sesungguhnya bagi kami ada mushaf Fatimah alaihi salatu wassalam. Amma al-jufr. Al-jufru ni dia kata, al-jufru al-abyad, satu bekas putih, wi'a'ul abyad, bekas putih yang di dalamnya ada Zabur Daud, Taurat Musa, Injil Isa, wa suhuf Ibrahim alaihi salatu wassalam, wal halal wal haram, wa mushaf Fatimah. Itu berkenaan dengan Jufr al-Abyad. Saya tak tahulah, mungkin Syiah Malaysia pun tak tahu berdatang apa benda ni. Pasal tak berapa nak, tak berapa nak glamour benda ni tuan-tuan ya. Hadzal kalam manqulun min suhuf musawwarah min kitab al-Kafi. Apa yang kita ceritakan ini daripada petikan kitab al-Kafi yang merupakan kitab rujukan Syiah Imamiyah. Allah terbanglah pula. Su'ila Quranan. Jazakallah syukran. Ditanya lagi Quran. Anna man farraqa syi'an man tud'a anna al-Quran al-mawjud al-an fi al-musahif naqisun khuzifa minhu ma yakhussu 'aliyan wa dhurriyyatuhu nuridu tawdihan lidhalika. Kami mendengar golongan Syiah mengatakan Al-Quran yang ada pada hari ini naqis, kurang, dan sepatutnya di dalam Quran tersebut adanya perkataan tentang Sayyidina Ali dan kami nak penjelasan. Jawapan Syekh Atiyah Saqar, nazal Al-Quran ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana ya'muru kitabahu bitadwin ma yanzil. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menulis, menyuruh para sahabat menulis apa yang diturunkan kepadanya. Ala mada 23 aman, dalam tempoh 23 tahun. Wa khufidha hadzal maktub, dan dipelihara Al-Quran ini. Wa nusikhat minhu iddatan nusakhin fi ayami Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Kemudian dibuat beberapa salinan sehingga ke zaman Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Wa syi'ah yazumun anna Aba Bakr wa Umar bizzati hazafa min al-mushaf ayatin kathirah. Dan golongan Syiah mendakwa bahawasanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan Umar Al-Khattab telah membuang beberapa ayat-ayat, banyak ayat-ayat Al-Quran yang sepatutnya ada di dalam Al-Quran. Minha adadun kabirun yattasilu bi khilafati Ali. Antara ayat-ayatnya ialah ayat-ayat yang menceritakan tentang khilafah Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu.
Ja'a fi kitab al-Anwar an-Nu'maniyah. Dalam kitab al-Anwar an-Nu'maniyah karangan Ni'matullah al-Mausawi al-Jazairi, seorang ulama Syiah. Apa dia kata? Innahu qad istafadha fil akhbar. Sesungguhnya telah masyhur pada khabar-khabar anna al-Qur'ana kama unzila lam yu'allifhu illa amirul mu'minin. Al-Quran yang sebenar yang diturunkan tidak ditulis kecuali oleh Amirul Mukminin, iaitu lah Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu. Bi wasiyatin min Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad bakiya ba'da mautihi sittata ashhurin mushtaghilan bi jam'ihi. Sayyidina Ali selama 6 bulan sibuk menulis Al-Quran. Falamma jama'ahu kama unzil, setelah dia menghimpunkan tulisan ataupun ayat-ayat tersebut, dia membawa ayat ini bertemu dengan Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Faqala lahu Umar, maka Umar berkata kepadanya, la hajata bina ilaika wala ila Qur'anika. Umar kata, kami tak perlukan kepada Quran kau dan kami tak perlukan kepada engkau. Ini tuan-tuan tuduhan Syiah kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Faqala lahum alaihi salam, maka berkatalah Sayyidina Ali, kalau begitu lan tarauhu ba'da hadzal yawm, kau tidak akan melihat Quran ni buat selama-lamanya. Wala yarahu ahadun hatta yuzhira waladi al-mahdi alaihi salam, dan seorang pun tidak akan melihat Quran ini sehingga lahirnya daripada keturunanku Mahdi alaihi salatu wassalam. Dan inilah ia pegangan Syiah Imamiah. Wa min amthilati at-tahrif, antara contoh-contoh yang dikatakan Quran ini telah ditukuk tambah. Ayat firman Allah Taala, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithli. Okey tuan-tuan, di dalam surah Al-Baqarah ayat 23. Apa kata puak-puak Syiah? Sepatutnya ayatnya begini. Syiah kata, bukan aku kata eh. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fi aliyin, ada Ali. Fa'tu bi suratin min mithli. Mereka menambah, ya. Jika kamu ragu apa yang kami turunkan kepada hamba kami, kepada Ali, fa'tu bi suratin min mithli. Menambah-nambah Al-Quran hukumnya kufur, tuan-tuan. Kafir. Mengurangkan ayat Quran pun hukumnya kafir. Apatah lagi menambah-nambah. Begitu juga di dalam ayat Taha 115. Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma. Sepatutnya ayatnya begini, Syiah kata. Walaqad ahidna ila adama min qabl fi Muhammadin wa Ali wa Fatimah wal Hasan wal Husain wal a'immah min dhurriyyatihim fanasi. Allahu akbar. Ikut suka mak abah kau jangan. Teruk tuan-tuan eh. Di dalam buku ni yang saya beli di Kedah. Ini Allah terbang lagi. Jazakallah syukran. Ini tak apa, letak dekat kita. Dah baca. Ahmad. Ini pada kitab Al-Usul min Al-Kafi ya. Ni dia punya kopi asal ya. Kitab dia. Dalam ayat Quran Allah sebut, "Wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima." Itu ayat sebenar. Syiah kata sebenarnya bukan begitu, begini ayat dia. "Wa may yuti'illah wa rasulahu fi wilayati 'Ali wa wilayati al-a'immati min ba'dihi faqad faza fawzan 'azima." Ayat itu telah dibuang oleh Abu Bakar As-Siddiq dan Umar.
Itu di dalam surah Al-Ahzab ayat ke-70. Seterusnya firman Allah, "Wa ma kana lakum an tu'dzu Rasulullah wa ma kana lakum an tu'dzu Rasulullah fi aliyyin wal a'immah kallazi adzaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu." Juga dikata ada perkataan Ali dan imam-imam 12. "Faman ittaba'a huda fala yadhillu wala yashqa." Qala, sepatutnya ada apa lagi? "Bil ya'immati wattaba amrahum." Tak nampak, tak jelas tulisan dia. Kemudian pada ayat, "La uqsimu bihadzal baladi wa anta hillum bihadzal balad wa walidin wa ma walad amirul mu'minin wa ma walad min al a'immah." Okeylah, itu antara contoh-contoh ayat-ayat Al-Quran yang ditukuk tambah oleh Syiah Imamiyah. Kemudian tuan-tuan, diorang mendakwa lagi di dalam Al-Quran asalnya ada satu surah dia panggil Suratul Wilayah. Cuba kau buka Al-Quran kalau ada surah wilayah. Tak ada. Wilayah Persekutuan ada tuan-tuan. Wilayah Labuan ada. Tiada pula surah wilayah. Wilayah ni mana pemerintahan lah. Maksudnya imam-imam 12 diorang. Saya bacakan ayatnya tuan-tuan. Tapi korang jangan anggap ni Quran, tahu tak? Ni bukan ayat Quran. Ini Quran apa Syiah Imamiyah. Apa katanya? "Ya ayyuhallazina amanu." Bahaya sungguh lah, tobat. Aku tak nak baca pakai tajwid ni, tak payah tajwid ni. Haram pakai tajwid tuan-tuan. "Ya ayyuhallazina amanu aminu bin nabi wa bil wali allazaini ba'athnahum yahdiyanikuma ila siratin mustaqim nabiyyun wa waliyyun ba'duhuma min ba'din wa anal alimul khabir innal ladzina yufuna bi'ahdillahi lahum jannatun na'im walladzina idza tuliyat 'alaihim ayatuna kanu biayatina mukadzibin fa inna lahum fi jahannama maqaman 'aziman idza nudiya lahum yawmal qiyamati ayna adh-dhalimuna almukadzibuna lil mursalin ما خلفتم المرسلين إلا بالحق وما كان الله ليظهرهم إلى أجل قريب وسبح بحمد ربك وعلي من الشاهدين." Kau jangan kata sadaqallahu al-azim. Ini sadaqa syaitan al-azim. Setan pun cerita ni tuan-tuan. Ini petikan daripada surah wilayah yang dicipta-cipta oleh Syiah Imamiyah. وَهَذِي سُورَةُ أَثْبَتَهَا أَتْطَبْرِسِ. Surah ini telah ditetapkan, makna sah memang ada, oleh seorang ulama Syiah bernama At-Tabrisi dalam kitabnya Faslul Khitab fi Itsbati At-Takhrif fi Kitab Rabbil Arbab. Begitu juga ada di dalam kitab Dubstanul Mazahib karangan Muhsin Fanil Kashmiri, juga dalam kitab Tarikh Al-Masahif, semuanya kitab-kitab Syiah. Okey. Dan seterusnya berkaitan dengan taqiyah. Taqiyah ini merupakan rukun iman dalam Syiah Imamiyah. Sehingga mereka mengatakan tis'atu asyar, 9/10 daripada akidah mereka mesti ada taqiyah. Maknanya siapa yang tidak bertaqiyah, mereka tidak beriman. Itu dalam fahaman Syiah. Senang cerita taqiyah ni, apabila kita dalam keadaan darurat, terdesak sangat, baru boleh digunakan. Ianya berlaku apabila Sayyidina Ammar bin Yasir radhiyallahu ta'ala anhuma diazab, diseksa oleh golongan Quraisy, lalu dengan sebab siksaan yang terlalu dahsyat dan dia pun tak larat, akhirnya dia terkeluar perkataan, "Irtadtu an dini Muhammadin." Aku keluar daripada agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia jumpa Nabi. Dia cerita Nabi, "Ya Rasulullah, aku terpaksa cakap aku keluar daripada agama dengan sebab dah tak tahan kena azab." Nabi tak bagi jawapan. Nabi senyap. Sehinggalah Allah turunkan Al-Quran, ayat Allah kata, illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman, kecuali orang yang dipaksa sedangkan hatinya tetap beriman kepada Allah Subhanahu wa taala.
Maka Nabi tanya kepada Ammar bin Yasir, "Kaifa wajadta qalbak?" Bagaimana engkau dapati hati engkau ketika engkau menuturkan kau keluar daripada Islam? Dia kata, "Wajadtuhu mutmainnan bil iman." Aku dapati hati aku tetap beriman kepada Allah. Makna dah tak tahan terkeluar daripada mulut perkataan keluar daripada agama Islam. Tapi Syiah dia bukan guna untuk keadaan daruri jiddan. Dia menggunakan sebagai benda yang boleh dibuat-buat main. Ya, sebab itu antara sebab diorang boleh bertahan lama dalam negara Ahlu Sunnah wal Jamaah dengan sebab mereka kuat bertaqiyah. Menipu tak habis-habis. Tembirang tak habis-habis. Dia takkan ngaku. Kalau dia dalam keadaan terdesak, dia takkan ngaku dia Syiah. Dan kita pula Ahlu Sunnah wal Jamaah diajar oleh Nabi SAW. Nabi kata, "Innana nahkumu ala zawahir, wallahu yatawalla saraira." Kita diajar menghukum zahir manusia, manakala batin kita serah pada Allah Subhanahu wa Taala. Sebab itu memang bukan mudah nak tuduh orang Syiah, tuan-tuan. Walaupun macam-macam orang kata sipulan, tapi selagi tidak ada bukti kuat, payah kita nak kata. Ammar bin Yasir bukan seorang sebarangan manusia, seorang yang hebat. Nabi kata, "Ammar mulia imanan ila musyashihi." Ammar bin Yasir dipenuhi keimanannya sehingga ke dalam ke dalam tulang. Iman Ammar bin Yasir, Nabi kata, dipenuhi sehingga ke dalam tulang. Ia bukan dekat daging, dekat zahir, tak. Sehingga ke dalam tulang. Ini nak menunjukkan kehebatan Ammar bin Yasir radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi tuan-tuan, Syiah menggunakan taqiyah ini dengan begitu mudah. Dan satu lagi, agama Druz. Druz antara cabang Syiah juga yang duduk di Lubnan dan juga di Syria. Diorang ni berpura-pura. Orang pun pening tengok diorang, ingatkan orang Islam, muka macam Islam berjanggut putih, tapi rupa-rupanya Druz. Saya masa belajar dekat Syria dulu, saya pernah pergi dekat sebuah bandar. Nama bandar tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, lupa nama bandar tu apa, yang dipenuhi dengan orang-orang Druz. Masa tu anak datang hari Jumaat, masjid ada. Tunggu-tunggu, kosong aja masjid. Nak dekat Jumaat ni, kita pun masuklah masjid, tak ada orang. Tunggu-tunggu memang tak ada orang. Rupa-rupanya kampung tu kampung Druz, memang tak sembahyang langsung, memang tak sembahyang Jumaat. Ya, berpura-pura. Kalau saya nak cerita bab taqiyah ni, panjang ceritanya. Tapi kesimpulan taqiyah ini tidak dibenarkan kecuali dalam keadaan daruratul quswa, terdesak yang amat-amat sangat, baru boleh digunakan. Itu dalam Ahlu Sunnah wal Jamaah. Kalau saya saja kau nak berlakon, tak boleh, hukumnya haram. وَالتَّقِيَّةُ أَصْلٌ مِنْ أُسُولِ الدِّينِ عِنْدَ الشِّيَعَةِ يُزْهِرُونَ بِهَا خِلَافَ مَا يُبْتِنُونَ. Dan taqiyah merupakan asal daripada agama Syiah. Mereka menzahirkan apa yang mereka sembunyikan dalam hati mereka. Okay. Seterusnya, ada soalan ni. Saya akan baca pada tuan-tuan semua. Kenyataan Ayatullah Khomeini, yang satu ketika dulu kita memang cukup ta'asub dengan Ayatullah Khomeini. Saya dulu tuan-tuan, masa 80-an kita budak-budak, zaman revolusi Iran, kita orang daripada kecil lagi sekolah agama, sekolah pondok. Saya daripada kecil, mak abah hantar sekolah agama. Bapak saya ada malam ni, mak pun ada juga datang. Bukti adalah bukti hidup. Ya, bukti hidup.
Jadi zaman tu semangat Islam kita kuat. Bila berlakunya revolusi Iran, kita pun tidak boleh dipersalahkan pasal kita tak kenal siapa Iran tu. Dengan jubahnya, dengan janggut panjang dia, muka pun handsome semacam. Kita Jawa je, kan? Jadi bila kita tengok diorang ni macam tu, kita pun kata baguslah diorang ni. Sehinggalah masa tu saya pindah ke sekolah Darul Falah Melaka di Kuala Sungai Baru. Sekolah tu antara sekolah yang paling kuat support Iran. Ya, kuatlah. Sampai kita orang budak-budak masa tu, gambar Ayatullah ni banyak sungguh. Dalam lemari, dalam buku, dekat pejabat sekolah, bendera Iran tu bersepah-sepah. Ya, sehingga pelajar-pelajar yang habis dekat sekolah tersebut akan dihantar ke Iran. Dan segala puji bagi Allah yang menyebabkan, yang menjadikan saya tak habis belajar kat sekolah tu. Alhamdulillah. Kalau saya habis tuan-tuan dengan aku Syiah, na'udzubillah min zalik. Allahumma ajirna min syi'atim. Amin. Punya kuatnya Syiah kita orang masa tu tuan-tuan. Kita orang pakai serban pun style Syiah juga. Syiah pakai serban, diangkat ni sampai nampak apa? Ubun-ubun. Macam Hasan Nasrallah pakai macam tu lah tuan-tuan. Jadi kita tak kenal, kita tak tahu. Lalu tuan-tuan, takdir Allah, ketika saya belajar di Al-Azhar tahun 2001, ada pelajar-pelajar Al-Azhar menghadiahkan sebuah kitab bertajuk Suratani Mutadadatani Inda Ahli Sunnati wa Syi'ah Al-Imamiyah. Masa saya dapat kitab kecil ni tuan-tuan, saya tak terfikir pun nak baca sebab kita sibuk dengan pelajaran kita. Tapi takdir Allah Subhanahu Wa Taala, bila berlaku kebangkitan rakyat di Syriah, kita mula nak fikir, nak kaji siapa Syiah yang sebenar. Lalu bila saya korek-korek kitab dekat rumah ni, jumpa kitab ni. Bila saya dapat kitab ni tuan-tuan, tahun 2004. Manfaatnya bila saya dapat, sekarang ni 2012 saya dapat manfaatnya. Nak kabur ke tuan-tuan, kitab ni kau takkan rugi kalau kau beli. Serius aku cakap. Sebab aku jual buku malam ni. Tu kau kena ingat. Yeah? Lambat laun akan ada manfaat pada kita. Jadi tuan-tuan, lepas 8 tahun kita dapat manfaat. Kitab ini karangan Syekh Abdul Hasan Ali An-Nadawi, seorang ulama India yang terkenal, yang hidup dengan golongan-golongan Syiah dan kenal siapa puak-puak Syiah ni. Dia menakalkan perkataan Khomeini dalam kitab Kashful Asrar. Tuduhan Khomeini kepada para sahabat Nabi Ridwanullahi Ta'ala alaihim ajma'in. Waktu saya nak berkongsi apa yang Tuan Guru Haji Abdul Hadi sebut. Dia kata apa? Syiah dekat Malaysia ni ada 3 jenis, dia kata. Yang pertama Syiah bodoh, dia kata. Syiah bodoh ni Syiah bodoh lah, duk ikut aja, tak ngaji. Yang kedua Syiah revolusi, yang terkesan dengan revolusi pada tahun 79 sehingga hari ini, yang masih tak berubah-ubah ada. Dia panggil Syiah revolusi, pun bahaya juga. Pasal mereka jauh di dalam lubuk hati mereka, mereka tetap mengagungkan Khomeini. Malang sangat orang macam ni sebab dia tak belajar tuan-tuan. Dia tak mengaji. Kalau kita belajar, kita mengaji, kita tahu benda tu betul ke salah. Dan yang ketiga Tok Guru kata, Syiah SB tuan-tuan. Syiah SB ni ialah SB yang masuk Syiah. Tujuan je nak pecah belahkan masyarakat. Ada juga pesan macam tu. Tiga-tiga tak betul belaka. Ia wajib kita tolak belaka. Apa yang Khomeini kata dalam kitab Kashful Asrar? Ulaika sahabah, mereka sahabat-sahabat Nabi. Alladzina lam yakun yuhimmuhum illa dunya, yang mereka hanya berkepentingan dunia sahaja. Wal husul ala al-hukmi dunal Islam wal Quran, mereka hanya mencari al-hukum, pemerintahan, bukan untuk menjaga Islam dan Al-Quran. Walladzina takhadhu al-Qur'ana mujarrada dhari'atin, mereka mengambil Al-Quran semata-mata untuk menjadikan alat, litahqiqi nawayahum al-fasidah, untuk melaksanakan niat yang kotor. Qad sahala alaihim ikhraja tilka al-ayati min kitabillah, begitu mudah bagi mereka mengeluarkan ayat-ayat Al-Quran yang sepatutnya ada, yang mereka dakwa tu.
allati kanat tadullu ala khilafati Ali bila fasl, yang mana ayat-ayat itu menunjukkan kekhilafan Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, wa ala imamati al-a'immati, begitu juga di atas imamah imam-imam 12. Inna tuhmat at-tahrif allati yuwajjihunaha ila al-yahud wa an-nasara innama hiya thabitatun alayhim, sesungguhnya tuduhan kaum muslimin kepada Yahudi dan Nasara, yang mana Yahudi dan Nasara ini mereka menukuk tambah kitab-kitab mereka, tuduhan tersebut ada kepada para sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhu ajmain. Tuan-tuan, berat, berat sangat, bukan berat sikit-sikit. Apa kata lagi Imam Khomeini dalam kitab dia Al-Hukumatul Islamiyatu di bawah tajuk Al-Wilayatul Takwiniyah, fa inna lil a'immati maqaman mahmudan wa darajatan samiyatan wa khilafatan takwiniyatan, sesungguhnya bagi imam-imam 12 mempunyai kedudukan yang terpuji dan kedudukan yang amat tinggi, dan khilafah seluruh langit dan bumi takhda'u liwilayatiha wa saytaratiha jami'u zarratin fi hadzal kaun, seluruh kehidupan dunia, seluruh kehidupan dunia tunduk di bawah kekuasaan mereka. Tak syirik namanya, tuan-tuan. Wa inna min darurati madhhabina, dan antara kewajipan mazhab kami Syiah 12 ni apa dia? Anna li'aimmatina maqaman, sesungguhnya bagi imam-imam kami kedudukan, la yabluhu malakun muqarrabun wala nabiyun mursalun, mereka mempunyai kedudukan yang takkan dicapai oleh mana-mana malaikat yang paling hampir kepada Allah ataupun mana-mana nabi dan rasul. Allahu akbar walillahil hamd. Di dalam kitab Usulul Kafi menyebutkan, mereka mengatakan tentang imam-imam 12, hum kan nabi ma'sumun wa muftaridu ta'ah, mereka sama seperti nabi maksum dan wajib ditaati. Kita Ahlu Sunnah wal Jamaah beriktikad yang maksum hanyalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, hatta Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, semuanya al-mubashirun bil jannah, 10 sahabat yang dijamin masuk syurga, mereka tidak maksum. 10 sahabat Nabi yang dijamin masuk syurga tidak maksum, tetapi Allah jamin mereka masuk syurga. Tetapi bagi Syiah, imam-imam mereka maksum. Wa inna manzilatahum tusawi manzilatar rasul, kedudukan imam ini sama dengan kedudukan rasul. Wa tafuqu manzilatal anbiya'il anbiya'al akharin, bahkan kedudukan mereka melampaui kedudukan nabi-nabi rasul-rasul yang lain. Inna hujjatallahi la taqumu ala khalqi bidunil imam, sesungguhnya hujjatullah tidak akan terdiri di atas dunia kecuali kena ada imam. Inna dunya la taqum min dunil imam, dunia tidak boleh ditegakkan kecuali kena ada imam. Wa inna ma'rifatal a'immati syartul iman, dan sesungguhnya mengenal imam-imam 12 merupakan syarat keimanan. Maknanya rukun iman. Sebab tu tuan-tuan, rukun iman kita dengan rukun iman Syiah Imamiyah berbeza. Mereka ada tambah, antaranya ialah percaya kepada imam 12. Sebab tu bila kita tak percaya dengan imam 12 ni, diorang menganggap kita telah kufur, tak terkeluar daripada Islam. Sebab itu tidak mustahil mereka membunuh puluhan ribu umat Islam di Syria, begitu juga kalau di Iran, di wilayah Al-Ahwaz, puluhan ribu umat Islam dibunuh. Wa inna ta'atal a'immati wajibatun ka ta'ati rasul, mentaati imam wajib seperti mentaati rasul. Innal a'immati lahumul khiyar fi tahlil al-asya' wa tahrimiha, sesungguhnya bagi imam-imam mereka ada kuasa untuk menghalal dan mengharamkan sesuatu. Imam-imam diorang ada kuasa untuk menghalal dan mengharamkan sesuatu syirik kepada Allah Subhanahu wa taala.
Wa innahu ma'sumun, mereka maksum seperti Nabi. Innal mu'min bil a'immah, mana-mana orang yang beriman dengan imam-imam ini, mereka termasuk di kalangan ahli syurga. Wa in kana zaliman, sekalipun mereka orang yang zalim. Wa fasiqan, sekalipun mereka fasik. Wa fajiran, dan paling banyak buat dosa, mereka tetap masuk syurga dengan syarat mereka beriman dengan imam 12. Inna darajatal a'immati, dia ulang lagi, aku dah mengah nak baca. Inna darajatal a'immati ka darajatir rasul alaihi salatu wasalam. Tadi dia kata kedudukan a'immah ni seperti Nabi, ya, dan nabi-nabi yang lain di bawah mereka. Lepas tu dia kata apa, yang kau tengok ayat dia pusing. Inna darajatal a'immati ka darajatir rasul, kedudukan a'immah ini seperti darajat Nabi. Wa arfa'u min jamil khalqi, tetapi mereka lebih tinggi daripada semua makhluk. Aduh, tak pening kepala. Semua makhluk termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad kana al-a'immah yatamatta'una bi ilmin ma kana wa ma yakun, dan imam-imam ini mempunyai ilmu apa yang dah lepas dan apa yang akan datang. Dia tahu apa yang akan datang, tuan-tuan. Hatta Nabi sallallahu alaihi wasallam bila ditanya, mata sa'ah, yang bila ditanya oleh Jibril, bila berlakunya kiamat? Apa kata Jibril? Mal mas'u, apa kata Nabi Muhammad? Mal mas'ulu anha bi'a'lama minasa'ili, yang ditanya lebih tahu daripada yang bertanya, lebih tahu daripada yang ditanya. Aku tak tahu bila berlaku kiamat. Cuma Nabi kata aku tahu tanda-tanda kiamat. Tapi a'immah mereka lebih tahu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu'ridu 'ala al-a'immati a'malul ibadi fi lailihim wa naharihim, setiap hari, siang, malam, pagi, petang akan ditunjukkan kepada imam-imam ini segala amalan-amalan hamba-hamba. Setiap hari ditunjukkan amalan kita semua ni kepada imam-imam diorang. Sabar je lah labu. Innal malaikata tataraddad ila al-a'immati laila naharin, para malaikat turun naik bertemu mereka siang malam. Wa fi lailati kulli jum'atin yukrimu dabil mi'raj, dan setiap malam Jumaat mereka akan pergi ke al-Isra wal Mi'raj. Tiap-tiap minggu. Oh, kelas tu enggak. Nabi pergi sekali je bang oi. Dia tiap-tiap minggu, bro. Al-mautu yakunu fi sultatihim, kematian berada di dalam kekuasaan mereka. Wa innahum yamlikuna dunya wal akhirah, mereka memiliki dunia dan hari akhirat. Fayatuna man sya'u wa man sya'u, dan mereka boleh beri kepada sesiapa yang mereka kehendaki apa yang mereka kehendaki. La haula wa la quwwata illa billah, syirik kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Muslimin muslimat yang dirahmati sekalian, itu antara petikan perkataan Khomeini. Okey, saya nak berkongsi dengan tuan-tuan pengalaman seorang ulama Al-Azhar tentang puak-puak Syiah ni. Bukan malaikat semuanya baik apa? Oh, bukan malaikat semuanya baik. Itu sepupu Syiah lah senang ceritanya. Allahu Akbar walillahilham. Okey. Ulama Al-Azhar ini bernama Dr. Muhammad Abdul Mun'im Al-Barri. Jawatannya di Al-Azhar Al-Ustaz, Ustaz Da'wah wa Thaqafah Islamiyah bi Jami'at Al-Azhar, yang mengajar dalam bidang dakwah dan Thaqafah Islamiyah di University Al-Azhar, wa Ra'isu Jabhat Al-Ulama Al-Azhar,
dan ketua Kesatuan Ulama Al-Azhar. Ni ketua Kesatuan Ulama Al-Azhar yang cakap. Cerita pasal apa? Tentang taqribul mazahib. Mungkin kita pernah dengar ya. Taqribul mazahib ni usaha nak menyatukan antara Syiah dengan Sunnah. Jadi saya pun baru tengok benda ni. Lama dah dengar tapi tak ambil pot. Rupa-rupanya yang mencadangkan taqribul mazahib ini ialah Syiah, tuan-tuan. Bernama Muhammad Al-Qummi. Dia cadangkan supaya disatukan Syiah dengan Ahlu Sunnah. Dan dia minta sangat supaya Al-Azhar membuat dalam manhaj pengajian di Al-Azhar. Jadi di Al-Azhar kan kita mengaji 4 mazhab: Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Dia minta supaya diajar juga mazhab Syiah Imamiyah ataupun Ja'fari. Ulama Al-Azhar sepakat menolak, tak terima. Ya, sepakat tolak tak terima, tuan-tuan. Dan taqribul mazahib ini tidak berjaya. Walaupun dibuat, cuba buat tapi tak berjaya. Kenapa tak berjaya? Pasal kita berbeza dengan Syiah bukan masalah furuk. Kadang-kadang kita bergaduh dengan geng-geng Salafi ke Wahabi kan. Itu bab furuk. Ada juga yang ganas-ganas tu. Dan tak pay dia kan. Tapi dengan Syiah ni, tuan-tuan, masalahnya usul. Masalah rukun iman. Kepercayaan kepada Al-Quran. Mentakfirkan sahabat Nabi Ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Benda ni kalau dah usul dia dah rosak, mana mungkin kita bersatu dengan dia orang? Tak mungkin. Okey, apa ceritanya? Seorang ulama Al-Azhar menceritakan pengalaman dia dengan Dr. Muhammad Abdul Mun'in Al-Barri. Iltaqaitu bihi wa tarahtu alaihi su'al mubasharatan, hal minal mumkin ayyataqaraba al-mazhab syi'i ma sunni? Soalannya, boleh tak kita ni bersatu dengan Syiah, antara Sunnah dengan Syiah bersatu? Apa respon Muhammad Syekh Dr. Muhammad Abdul Mun'im? In fa'ala, terperanjat dia, macam terkejut, macam kena elektrik gitu. Wa qala bihiddah, ha'ula la yumkin ayakuna ma'hum taqarubun, ha'ula yahudil ummah. Tak mungkin kita akan bersatu dengan mereka. Merekalah Yahudi umat ini. Ya, dia kata apa? Puak-puak ni Yahudi umat ini. Lahum aqaid, bagi mereka akidah tersendiri. Wa afkar, fikiran mereka, fikrah-fikrah mereka. Wa fiqhun yukhaliful kitab wa sunnah wa ijma' ulama al-Islam. Fiqh mereka bercanggah dengan Al-Quran, sunnah dan ijma' ulama-ulama Islam. Sa'atahadas ma'aka bikuli mawdu'iyatin, aku akan cerita kepada engkau. Yang pertama, awalan dinu syiah. Ulama ni, tuan-tuan, dia tak kata mazhab syiah. Dia kata dinu syiah, agama syiah. Agama syiah ni ada 4 kitab rujukan utama. Yang pertama, Al-Istibsar, karangan Abu Ja'far Muhammad bin Al-Hasan Al-Tusi. Yang kedua, kitab At-Tahzib, pengarang yang sama. Kitab Man La Yahduruhul Faqih, bagi pengarang dia bernama Abu Ja'far As-Saduq. Dan kitab Al-Kafi Lil Kulaini. Inilah 4 buah kitab menjadi rujukan kepada mazhab Imamiyah. Innahum yatlikuna ala man ahabba Abi Bakrin wa Umar, man ahabba Abu Bakrin wa Umar bin Nasibi. Mereka menuduh orang-orang yang menyayangi Sayyidina Abu Bakar dan Umar dan Osman sebagai Nasibi. Kita mungkin pernah dengar diorang kata kepada Ahlu Sunnah ni Nasibi. Nasibi dengan makna golongan yang memusuhi keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau kita tengok dalam Syiah ni pelik. Diorang Ahlu Baitin Nabi, keluarga Nabi ni termasuk azwaju au zaujatin Nabi, termasuk isteri Nabi. Tapi diorang maki isteri Nabi. Dia maki Sayyidatina Aisyah, Hafsah radhiyallahu ta'ala anhuma, sedangkan itu Ahlu Baitin Nabi. Dan kalau kita tengok sendiri, Syiah dia hanya membanggakan Sayyidina Husain
radhiyallahu ta'ala anhu. Kan buktinya bila berlaku demonstrasi KKL baru-baru ni, puak-puak Syiah bawa bendera, "Ya Hussein, aku dah khabar dekat Facebook, korang nampak dia bawa bendera, kau smack down terus." Dan alhamdulillah, unit amal kita smack down dia orang, tuan-tuan. Allah. Kenapa dia tak letak bendera "Ya Hassan"? Kenapa? Padahal Hassan abang kepada Hussein. Kenapa dia orang tak menyanjung Hassan, tuan-tuan? Sebab di kalangan Syiah mendakwa Hassan pengkhianat kerana menyerahkan khilafah kepada Sayyidina Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhu. Tengok, kata sayang ke Ahlu Bait, tapi dia orang juga yang hina Ahlu Bait. Kita Ahlu Sunnah wal Jamaah, Ahlu Baitin Nabi wa Ashabin Nabi ala ra'si wal aini. Keluarga Nabi, sahabat Nabi di atas kepala kita, tuan-tuan. Kita hormati mereka habis-habisan. Wa'ala wahakamu bin najasati nasib. Sehingga mereka menganggap orang-orang yang menyanjungi Abu Bakar dan Umar sebagai najis. Lalu mereka mengatakan, kita ni Ahlu Sunnah wal Jamaah golongan yang najis. Ulama ni kata apa? Fanahnu abna'u Ahli Sunnah najisun. Kita ni orang Ahlu Sunnah wal Jamaah dikategorikan sebagai najis. La nutahiru abadan. Dan dikata kita tak boleh dibersihkan. Sebab apa? Ikut Abu Bakar dan Umar. Apa katanya lagi? Faqad aftau biqatli al-atfal. Mereka mengeluarkan fatwa boleh membunuh kanak-kanak, kanak-kanak Ahlu Sunnah wal Jamaah. Eh wallahi, dia kata, qatlul anfal man qatala al-imam al-Husain. Boleh membunuh kanak-kanak keturunan-keturunan yang membunuh Sayyidina Husain alaihi salatu wasalam. Disebutkan dalam kitab mereka, Ja'afi Kitabi Sadun, muka surat 229. Dia kata apa? Iza kharajal mahdi al-muntazar. Apabila keluar Imam Mahdi. Imam Mahdi mereka, bukan yang kita punya. Yang kita faham Imam Mahdi ni, ya, dia akan membunuh Yahudi dan Nasara. Tapi Imam Mahdi Syiah kata, dia keluar, dia akan bunuh budak-budak Ahlu Sunnah ni. Dia kata apa? Iza kharajal mahdi al-muntazar. Bila keluar Imam Mahdi ini, qatala dharari atfal, mereka akan membunuh kanak-kanak. Dengan sebab bifi'ali abaiha, dengan sebab perbuatan bapa mereka membunuh Sayyidina Hussein. Apalah kena mengena dia orang ni, kan? Pelik. Ini di dalam kitab Syiah sendiri mengatakan bahawasanya Imam Mahdi mereka keluar nanti akan bunuh anak-anak Ahlu Sunnah wal Jamaah. Dan tidak mustahil, sebab itu yang berlaku di Syria pada hari ini. Kanak-kanak disembelih, kanak-kanak dibom, ya, budak-budak ditembak. Itu yang berlaku di Syria pada hari ini. Walaupun kita sedia maklum, di Syria Bashar al-Assad itu fahamannya Syiah Nusairi Alawi, yang memang terkeluar daripada Islam, punya teruk macam tu. Mereka disokong habis-habisan oleh Syiah Imamiyah yang berpusat di Iran. Kemudian dikata lagi, Sayyidina Ali Qasimul Jannati wan Nar, Syekh Abdul Mun'im mengatakan Syiah mendakwa Sayyidina Ali berkongsi dengan Allah hak untuk memasukkan orang dalam syurga ataupun neraka. Bengong, Syekh, bengong gila. Gila tak bengong macam ni? Indama nakra' fi nafsil kitab, di dalam kitab Ilal Syara'i' muka surat 163. فعلي بن أبي طالب إذا قسيم الجنة والنار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka Ali bin Abi Talib, izan ketika ini qasimun, berkongsi syurga dan neraka daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan malaikat Ridwan dan malaikat Malik di atas arahan Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu qasimullah fil jannati wan nar. Ali berkongsi dengan Allah pada syurga dan neraka. Li'anna hubbahu iman wa bughdu kufrun. Kerana sayangkan kepada Ali iman dan benci kepadanya kekufuran. Wa innama khuliqatil jannatu li ahli al-iman wa khuliqatil nar li ahli al-kufri. Kerana diciptakan syurga untuk ahli iman
dan diciptakan neraka untuk ahli yang kufur. Fahuwa aliyun qasimul jannati wan nar, maka Ali berkongsi kuasa pada menentukan kedudukan syurga dan neraka dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu antara perkara-perkara yang pelik. Antaranya lagi, kalau bab suami isteri dalam kitab Al-Urwatul Wuthqa karangan Ayatullah Sharif Tabta'i muka surat 353, dia kata isteri ni dikategorikan nusyuz, derhaka, jikalau suami panggil ajak projek, kan? Laki suami panggil ajak projek, wajib pergi lah, kan? Tapi suami nak tonyoh buntut, ya, minta maaf cakap lah, kasar sikit, mana tak nak projek ikut faraj, tapi nak projek ikut dubur. Maka syiah kata apa? Wajib bini tu bagi buntut ke laki dia. Maknanya kena. Kalau bini tak bagi, hukumnya nusyuz. Dalam mazhab kita, tuan-tuan, orang macam ni kena ta'zir. Ya, dia ketikan dengan hukuman ta'zir. Kalau isteri report kepada qadi, maka qadi akan ambil tindakan kepada suami yang bengong macam ni. Okey, jadi kalau saya nak baca banyak lagi, tuan-tuan, saya pergi kepada soalan, dan nanti kita akan tengok video pada akhir nanti, kekejaman ataupun apa yang Syiah buat sebenarnya. Yang pertama, Syiah Kedah. Suara pun tak ada dah ni. Syiah Kedah berani saman MB Kedah. Adakah bermaksud Syiah sudah kuat di Malaysia? Memang dah. Kalau dia tak kuat, dia tak akan berani saman. Ya? Sebab tu kita pelik, tuan-tuan. Saya minta sangat, ya. Kita semualah, orang-orang muda, tuan-tuan semua, kita ni duduk dalam negara Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sepatutnya kita lebih agresif, lebih berani berhadapan dengan mereka. Diorang ciput 2-3 ekor, tapi berani. Tak tahulah macam mana dia berani macam tu. Dia boleh saman. Dia boleh saman apa? Menteri Besar Kedah dan juga Mufti Kedah sekali. Sebab mereka menuduh Syiah sesat. Memang sesatlah, bongong oi. Apa tuduh pula? Fatwa kebangsaan memang wartakan sesat. Cek balik dekat internet kat JAKIM. Yang dia kata Syiah Ja'fariyah boleh diamalkan dekat Malaysia, telah dibatalkan fatwa tu. Telah dibatalkan. Dunia Islam marah orang kafir hina Nabi sampai buat demonstrasi. Tapi kenapa dunia Islam diam bila Syiah hina sahabat dan isteri Nabi, seperti yang berlaku di kota London? Itulah masalahnya. Ya, Syiah ni dia pandai berpura-pura. Dia bukan hanya yang dekat London tu, Syiah yang datang daripada Kuwait, yang paling kurang hajar nama siapa tu, Habib Yasir tu, Yasir alaihi laknatullah, yang suka hina maki Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Sebab tu ketika Ayatullah Khomeini keluar fatwa Salman Rushdie dulu tu, kan, wajib dibunuh, bila kita baca kitab tadi, rupa-rupanya Ayatullah ni lebih teruk pada Salman Rushdie lagi. Dia hina sahabat dan dia tak percaya Al-Quran tu sebenarnya. Tapi ni kerana kita ni, yelah, kita lambat tahu benda macam ni. Bila kita dah tahu, kita wajib tahu dan kita wajib sebarkan supaya orang ramai tak terkeliru dengan golongan Syiah. Siapakah Sayyidina Muawiyah? Adakah dia benar seorang yang zalim kerana menentang Sayyidina Ali? Saya dah sebutkan tadi, dua-dua sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhuma diberi ijtihad. Maka Nabi kata, faman ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Siapa yang berijtihad, kalau betul dia dapat dua pahala, kalau salah dia dapat satu pahala. Kedua-duanya dapat pahala belaka. Walaupun betul ada hadis Nabi pernah sebut kepada Ammar bin Yasir, Ammar taktuluka fi'atul baghiyah, Ammar, engkau akan dibunuh oleh golongan baghiyah yang memberontak. Bila sahabat tengok pertembungan antara Sayyidina Ali dengan Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, diorang tengok di manakah kedudukan Ammar bin Yasir,
Lalu diorang tengok Ammar bersama dengan Sayyidina Ali. Maka ulama fiqh sebut Sayyidina Muawiyah kategorinya bughat, Sayyidina Ali orang yang betul. Walaupun begitu, bughat hukumannya tuan-tuan ada dalam fiqh. Ya, ada perlu diadili. Kita tak boleh nak kata mereka terkeluar daripada Islam dan mereka sahabat Nabi. Nabi kata pada dalam hadis, khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum thumma lam yati yawmun illa wa ba'dahu sharrun min. Nabi kata sebaik-baik kurun-kurun aku, makna orang yang hidup zaman Nabi ni orang-orang yang terbaik, kemudian orang yang selepas pada kurun aku, kemudian selepas daripada itu mana 300 kurun yang pertama, kurun yang terbaik, lepas pada itu kurun-kurun selepas daripada itu semakin rosak, semakin rosak. Dan Nabi sebut khusus tentang sahabat Nabi, Allah Allah fi ashabi la tasubbu ashabi, Allah Allah sahabat-sahabatku jangan sekali-kali engkau maki sahabat aku. Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum gharadan min ba'di, Allah Allah sahabat-sahabatku jangan sekali-kali kamu menghina sahabatku. Faman ahabbahum fabihubbi uhibbuhum, siapa yang menyayangi sahabatku maka dengan penuh kasih sayang aku sayang pada dia. Waman abghadahum fabibughdi abghaduhum, dan siapa yang membenci sahabat-sahabatku maka dengan penuh kebencianku aku benci kepada mereka. Waman abghadahum faqad waman adzahum faqad adzani, siapa yang menyakiti mereka menyakiti dia serupa menyakiti aku. Nabi kata jangankan sahabat tuan-tuan, Nabi kata man adza zimmiyan faqad adzani, siapa yang menyakiti kafir zimmi supu buat sakit hati aku, kafir zimmi pun tak boleh kita buat sakit hati dia. Ini kan pula para sahabat Nabi ridwanullahi taala alaihim ajmain. Faman adzahu faqad adzani, Nabi kata siapa yang menyakiti aku dia siapa yang menyakiti sahabat dia menyakiti aku. Waman adzani faqad adzallah, dan barang siapa yang menyakiti aku dia menyakiti Allah. Waman adzallaha, dan siapa yang menyakiti Allah yushiku ayat khuzafihi, nanti Allah akan ambil tindakan ke atasnya sama ada di dunia ataupun hari akhirat. Ini kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benarkah yang membunuh Husain itu adalah Yazid bani Umayyah? Dalam kitab Tarikh Al-Khulafa karangan Al-Imam Sayyuti, ceritanya panjang, saya ringkaskan. Apabila Sayyidina Husain dipanggil oleh orang-orang Iraq untuk dibai'ah menjadi khilafah, sebenarnya yang menjadi penyebab kepada pembunuhan Sayyidina Husain ialah orang Syiah sendiri. Sebab mereka yang panggil Husain datang ke Iraq, lalu Husain hantar sepupu dia untuk kita panggil apa? Ricky. Okey lah. Kan? Tengok cover. Cover line. Bagaimana keadaan di Iraq? Sampai dekat sana, SB kepada Yazid bagi maklumat bahawasanya sepupu Husain telah sampai. Jadi orang Iraq yang panggil ni tuan-tuan, bila tahu Yazid arah supaya tangkap sepupu ni, diorang semua lari lepas tangan. Pada diorang yang jemput, akhir dibunuh. Dan Husain pun bila dengar saudara dia dibunuh, dia pun bertegas untuk ke Iraq. Sebab dia kata orang sana akan bai'ah dia. Semua sahabat Nabi, veteran nasihat, jangan pergi wahai Husain, jangan pergi. Tapi qadarullah, Allah dah takdirkan berlaku, dia pergi. Dan Yazid hantar tentera dia. Asal cerita, Yazid tak benarkan bunuh, suruh bawa bertemu dengan Yazid. Tapi dalam panglima perang Yazid ni ada seorang yang namanya apa? Nama panglima dia apa? Ziyad. Tak tahu Ziyad nama dia kan? Dia ni jahat, memang jahat. Dan dia ni konon-konon nak mengampu sangat ke Yazid. Lalu diambil tindakan, dibunuh Sayyidina Husain radhiyallahu ta'ala anhu. Lalu dia ni dibunuh oleh tentera Yazid. Ala kulli hal,
Yazid memang bersyubhat di atas pembunuhan tersebut. Dan Yazid bukan sahabat, dia anak kepada Sayyidina Muawiyah radhiyallahu taala anhu. Ya, dia anak kepada Sayyidina Muawiyah radhiyallahu taala anhu. Jadi tuan-tuan, tapi kalau kita tengok penyebab berlaku perkara ini ialah orang Iraq sendiri yang beria-ria nak panggil Hussein, tetapi bila dia tahu Hussein dah kena kepung, Hussein dah kena serang, diorang semua berlepas tangan, diorang tak buat apa-apa pun. Nak kabarnya pembohongnya puak-puak Syiah ini, dulu, kini, selamanya, forever and ever, and Batman forever. Ada pemimpin yang sering mengagungkan Ayatullah. Adakah mereka tak tahu bahawasanya Khomeini ini mengkafirkan sahabat? Wallahu a'lam, mungkin mereka tak tahu. Ya, sebab tu macam saya katakan tadi, kita ni kena belajar. Kita berjuang Islam wajib, berjuang Islam. Tetapi kita wajib belajar. Kita wajib ada ilmu. Sebab tu kita bila kita semangat berjuang Islam tapi tak ada ilmu, dia akan jadi fitnah. Kan? Nak cepat menang. Tak nak pilihan raya, kita buat revolusi lah ustaz, cepat sikit menang. Kau buat kering pun siapa ajar? Islam ajar kita pendekatan silmiah. Ya, selagi mana ada pendekatan yang lebih selamat, gunakan pendekatan itu. Wa in janahu lisalmi fajnah la wa tawakkal ala Allah. Kalau mereka cenderung kepada keselamatan, perdamaian, kita lebih kepada arah perdamaian. Maka kita semangat-semangat ni penting, tapi biar ada ilmu. Ya, belajar daripada para sahabat Nabi ridwanullahi ta'alaihim ajma'in. Apakah nasihat ustaz pada PAS dan UMNO dalam berhadapan dengan Syiah? Macamlah bagus sangat aku ni nak nasihat orang. Nasihat ana, Syiah ni bahaya sama dengan UMNO juga bahaya. UMNO tolak hudud, Syiah tolak Quran. La hawla wa la quwwata illa billah. Apa bezanya? 2x5 bang, sama je, tak ada beza. Cuma dia orang tak sampai macam mentakfirkan sahabat lah kan. Dia ni pasal dia kebangsaan dia kuat. Kebangsaan Melayu ni benda bahaya. Mati dalam keadaan dasar kebangsaan. Nabi kata laisa minna man da'a ilal asabiyyati wa laisa minna man qatala alal asabiyyati wa laisa minna man mata alal asabiyyah. Bukan di kalangan umatku mereka yang menyeru di antara siapa kauman. Bukan di kalangan umatku mereka yang berjuang di atas perkauman. Dan bukan di kalangan umatku mereka yang mati di atas dasar perkauman. Sebab tu ada seorang sahabat zaman Nabi nama Quzman yang berperang dalam peperangan Uhud. Dia seorang bunuh 7 hingga 8 orang Quraisy. Dia seorang tuan-tuan, punya kuat manusia ni. Kau ingat senang nak lawan orang ni? Dia seorang belasah 8 orang. Mampus belaka. Lalu bila habis peperangan Uhud, dia cedera parah. Orang usung dia. Sahabat ziarah dia, sahabat kata hebat Quzman, hebat entah. Syurgalah tempat entah. Dia kata apa? Aku berperang bukan kerana Muhammad. Wa innama uqatil ala hisabi qaumi. Aku berperang kerana pertahankan kaum aku di Madinah. Aku berperang kerana tanah air Madinahku. Lalu berita ni sampai ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? In kana qad qala dhalika huwa finnar. Kalau itulah perkataannya, dia masuk neraka. Sebab tu kita tak boleh bang kakak. Berjuang mesti kerana Allah dan Rasul, itu je. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Antara salafi dan syiah mana lebih bahaya? Salafi kurang sikit bahaya lah tuan-tuan. Ya, syiah lagi bahaya. Wallahu a'lam bissawab. Kita tengok video dululah. Ke ada soalan? Kalau ada soalan kita buka kejap. Paling banyak 3 soalan. Banyak bida'ah, letih dah aku ni.
Apa Ustaz? Nikah mut'ah hukumnya batil. Empat mazhab mengatakan batil, telah dinasahkan hukumnya daripada Al-Quran. Kalau orang nikah mut'ah wajib difasahkan. Apa sebab nikah mut'ah ni batil? Sebab dia ada waktu. Ya, nikah ni akad yang tidak menerima waktu. Dia bukan macam akad sewa rumah. Saya sewa rumah selama sebulan, okey, ada waktu. Kan? Awak kerja dengan saya selama berapa lama kontrak? Setahun. Itu okey. Kau pernah dengar Tok Imam nikahkan orang? Aku timun, aku nikahkan kau Kasim bin Samad dengan Joya binti Dolah dengan mas kahwin RM60 selama satu semester saja. Kau pernah dengar macam tu? Kalau ada Syiah lah Tok Imam tu bang. Oi, mana boleh? Akad nikah akad yang muabbadun walaysa muaqqad. Dia tak boleh terima waktu. Jadi Syiah buat benda ni, ya. Dan benda inilah yang menyebabkan ramai budak-budak remaja kita di IPTA dan sebagainya terpengaruh dengan mut'ah ini. Ya, benda ni bahaya. Lepas tu kena belajar, wajib belajar. Okey, ada apa-apa tak nak tanya? Kalau tak ada, kita nak video. Imam yang didakwa akan keluar daripada Iran bawa Quran sebenar, kau jangan percayalah benda tu. Itu cerita Doraemon. Okey, Nabi sebut sayakhrudud dajjal min Asfahan. Dajjal akan keluar daripada Asfahan. Asfahan dekat mana? Iran, bukan dekat Tanjung Karang. Dekat Asfahan, dekat Iran. Dan akan diiringi samai 70,000 penyanyi-penyanyi, artis-artis. Ya, ada riwayat kata daripada Yahudi-Yahudi. Jadi Dajjal ni dia akan keluar daripada Iran. Sebengong-bengong Amerika, dia takkan keluar pada Amerika. Sebengong-bengong apa Israel, dia takkan keluar pada Israel, tapi dia keluar daripada Asfahan. Oh, sebelum saya terlupa kan, orang kata Iran bagus kan buat nuklear lawan Israel, Hezbollah bagus. Itu semua sandiwara belaka. Yeah. Kalau betul diorang benci, diorang nak lawan Israel, dah lama diorang belasah Israel dengan puru berpandu. Dah lama dah tuan-tuan. Kalau Hezbollah tu betul-betul nak lawan Israel, dah lama dia lawan Israel. Tapi kenapa apabila berlaku peperangan antara Hamas dengan Israel pada tahun 2008, Hezbollah langsung tak masuk campur, dibiar je. Dibiar je. Tuan-tuan fikirlah benda tu. Kalau dia betul-betul sayangkan Islam, dibiarkan Hamas berseorangan. Dan ulama-ulama bahas, kenapa kita ni tengok antara kesungguhan mereka nak berjuang di jalan Allah. Ada tak antara leader-leader Syiah ni yang pernah mati dengan sebab lawan puak-puak Yahudi? Tak ada. Tetapi kalau tuan-tuan tengok di kalangan Ahlu Sunnah wal Jamaah, di kalangan Al-Ikhwan Al-Muslimun, Syekh Ahmad Yasin Al-Shahid, Syahid Syekh Ahmad Yasin, Ketua Hamas, Syahid, menunjukkan sidqu imanihim billah, benarnya hati mereka kepada Allah untuk melawan puak-puak Syiah ini. Begitu juga dengan Dr. Abdul Aziz Rantisi, pengganti kepada Syekh Ahmad Yasin, Syahid. Dr. Abdullah Azam, Syahid. Lawan, lawan sungguh. Syiah main eh, tembirang kan. Bila mana Israel mengambil Bukit Golan, kerajaan Syria sebiji peluru pun dia tak tembak kepada Israel. Dia biarkan Golan dapat kepada Israel ila yaumina hadza, sampai sekarang. Bahkan peluru yang mereka ada digunakan untuk membunuh umat Islam Ahlussunnah wal Jamaah di dalam bumi Syria sendiri. Ketika ana menziarahi Syekh Muhammad Ali As-Sabuni pada bulan 5 baru ni, ketika kami sampaikan bantuan kemanusiaan ke Syria, dia kata apa tuan-tuan? Kunna na'taqidu anna syi'ata min ikhwanina. Kami dulu anggap Syiah ni macam saudara mara kami. Tapi bila kami melihat apa yang berlaku di Syria, bila Bashar al-Assad mula bunuh umat Islam, apa kata Hasan Nasrallah?
Dia kata apa? Tidak apa-apa, tidak ada apa-apa yang berlaku dekat Homs. Tak ada apa-apa. Talqatanarin adalah 1, 2, 3 das tembakan, tak lebih, sikit je. Tak ada benda. Rupa-rupa dalam sediam-diam mereka menghantar tentera Hizbullah untuk membunuh Maisam di Syria. Dr. Yusuf Qaradawi panggil Hizbullah ini dengan Hizbullata, kumpulan patung Al-Lat. Dan Iran menghantar puluhan ribu bala tentera. Baru-baru ini kan Jeneral Iran kata peperangan dalam Syria merupakan peperangan Iran juga. Jadi tuan-tuan, dalam Quran kata wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiballahu 'alayhi wa 'adalahu 'adzaban aliman aw 'aziman. Barang siapa yang membunuh mukminan, seorang mukmin, bukan puluhan ribu bang oi, mukminan seorang aja, muta'ammidan sengaja, maka balasannya apa? Jahannam khalidan fiha, kekal selama-lamanya. Wa ghadiballahu alaihi, Allah laknatnya. Wa adalahu azaban azimah, dan Allah sediakan baginya azab yang amat pedih. Ini nas Al-Quran. Tapi mereka menghalalkan darah Ahlu Sunnah wal Jamaah, tuan-tuan. Allahu a'lam. Soalan yang bagus. Adakah Imam 12 ni sedar mereka diagung-agungkan oleh puan-puan Syiah? Sayyidina Ali sendiri pun tak kenal siapa puan-puan Syiah ni. Sayyidina Ali ketika nak dilantik jadi khalifah, dia kata apa? Aku tak nak. Dia tak nak. Tapi bila orang desak-desak, dah tak ada wang, akhir dia pun bersetuju sebagai khalifah. Dan dia sendiri menghalau Abdullah bin Sabak keluar daripada Madinah. Abdullah bin Sabak kan yang konon-konon membangkitkan semangat sokong kepada Sayyidina Ali, dia sendiri kena halau keluar pada Madinah. Mana mungkin ya Sayyidina Ali bersetuju dengan puak-puak ni? Sebab tu kita nak marah ke Syiah ni, kita marah puak-puak ni. Imam-imam tu berhati-hati. Ya, selagi mana kita kenal Sayyidina Ali, Al-Hasan wal Husain dan cucu cicit mereka, mereka tak ada kena mengena pun. Tapi puak-puak ni yang melampau-lampau, yang mengatakan inilah orang yang maksum, kan? Mereka telah dilantik oleh Allah di dalam Al-Quran. Mereka lebih hebat daripada malaikat. Ha, ni tuan-tuan, bahaya. Dan Syiah ni, dia ajar anak-anak dia daripada kecil. Kalau budak-budak ni mula-mula pandai cakap, dia akan ajar sebut. Dia tak akan ajar sebut Ya Allah. Dia akan ajar sebut Ya Ali. Ya Ali. Ha, gitu. Ada seorang korporat di negara kita, dia cerita pengalaman dia ketika dia berurusan dengan orang Iran. Dia kata orang Iran ni dalam rumah dia, Syiah ni, kalau anak-anak dia main-mainan kan, main-mainan, main apa benda lah, kereta ke, Beyblade ke, benda lah kan. Jadi bapak dia sorok Beyblade ni kan, anak ni nangis, mana Beyblade. Bapak dia kata dah kena sorok. Siapa sorok? Tak tahu. Kau tahu tak siapa sorok? Abu Bakar sorok. Omar sorok. Jadi budak ni daripada kecil dah diajar Abu Bakar jahat, Omar jahat. Itu dia orang buat, tuan-tuan. Ini yang kuprat tu cerita kat Anah, dia tengok sendiri benda tu. Dan dia sendiri kata bila dia nak berniaga dekat Iran, orang Syiah yang bersimpati dengan dia kata apa? Aku nasihatkan kau jangan berniaga dengan orang Syiah. Kalau dia tahu kau sunnah, dia tipu kau hidup. Kau jangan berniaga kat sini, dia nasihatkan. Dan kita tahu Proton satu ketika dahulu pernah hantar teksi, pernah hantar kereta Proton dekat Iran, habis lingkup belaka, tuan-tuan. Mana ada dah Proton dekat Iran sekarang ni, habis lingkup belaka. Sebab dia tahu kita negara Sunni, bagi dia Sunni ni sunat muakkad wajibul gunnah, ditipu, tuan-tuan. La haula wala quwwata illa billah. Okey, ada lagi. Sila. Nasiah. Tak ada maklumat. Kalau anda dapat dia punya perkataan dalam bahasa Arab, mungkin anda boleh
jelaskan. Apa makna dia apa? Oh, mereka mendakwa Jibril silap hantar wahyu. Sepatutnya wahyu kepada Sayyidina Ali, tapi dia hantar kepada Nabi Muhammad. Memang ada benda tu, memang ada. Memang ada. Okey, selesai ya. InsyaAllah ana akan teruskan lagi roadshow ni pada masa-masa yang akan datang. Bila suara dah reda insyaAllah, ya, saya akan buat supaya masyarakat kita dapat penerangan bahayanya Syiah ni. Okey, kita saksikan tayangan video. Kat mana video? Situ. Okey, jazakumullahu khairal jazak kepada semua yang hadir pada malam ini. Dan Nana ucapkan terima kasihlah di atas kehadiran tuan-tuan. Semoga benda-benda ni tuan-tuan kita ambil cakna, dan jangan kita izinkan dia tersebar dekat negara kita, khususnya di kalangan adik-beradik kita. Kadang-kadang ada dia benda-benda macam ni. Syiah di sembahyang hanya 3 waktu sahaja. Subuh, kemudian Zuhur dengan Asar dijamakkan. Maghrib Isyak pun dijamakkan juga. Dia panggil jamak tak payah. Dia panggil jamak manjang, ya. Ha, jadi diorang mengambil mudah rukhsah jamak dengan menjamak 2 waktu tadi. Okey, sebelum akhir, di luar sana ada tabung untuk Syria Care, untuk tuan-tuan berikan sumbangan juga kepada unit amal kita yang alhamdulillah bertegas. Ya, nak ucapkan tahniah kepada unit amal yang menjalankan tugas dengan penuh amanah, bukan sekadar menjaga keselamatan, bahkan menjaga akidah. Mereka tak izinkan Syiah ni menaikkan banner diorang ketika demonstrasi baru-baru ni. Mereka juga memerlukan sumbangan. Unit amal ini diorang mendidik anak-anak muda kita supaya faham perjuangan Islam dan ada ilmu dalam perjuangan Islam ni. Dan juga ada jualan buku dekat luar. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa kita semua, dan Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan akidah kita, dan semoga kita ni mati dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan di atas akidah yang benar, akidah Ahlu Sunnah Wal Jamaah insya-Allah. Sekian dulu aku li qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta استغفرك وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب. تكبير تكبير تكبير, تكبير.